KPM Wah, cantiknya bunga dalam studio hari ini. Hai, tapi tak puaslah tengok macam kalau lah ada alat yang boleh besarkan lagi image bunga ni. Kan cantik. Assalamualaikum Ifan. Waalaikumsalam cikgu. Eh, hey, hey, hey. Ifan tengah buat apa ni? Ifan sekarang ni tengah teliti tengok bunga yang cantik dekat ah. sini tapi masalah cikgu, ah. Ifan tak puas tengok. Hmm. Sebab macam kecil je Ifan nampak dekat sini. Ah. Tak apa. Ha? Ifan jangan risau. Kenapa cikgu? Cikgu ada satu alat. Alat? Sekejap sekejap. Ha, mana cikgu? Cari-cari alat di -cari mana? Alat mana? Ah, ha. ha? ha, ada. Ada. Ha, ah, ini dia. Tada. Apa cuba ni cikgu? Ifan guna ni. Ha? Untuk tengok bunga tadi. Nama dia apa cikgu? Ini adalah kanta pembesar. Kanta pembesar. Ya. Yeah. Ifan cuba tengok bunga ni eh. Okey. Okey. Wow, makin besar lagi image bunga ni cikgu. Barulah kita puas sikit nak tengok. Betul. Ah, okey Nampak tak cikgu? Kuningnya betul? cantik, hijaunya menawan Barulah nampak jelas, betul? Betul lah cikgu yeah. Jadi, apa yang kita nak belajar hari ni sebenarnya? Ah, kalau Ifa nak tahu mm -hmm. Dan murid-murid di rumah nak tahu Apa kita belajar hari ni Kita saksikan sebentar lagi Assalamualaikum, selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan slot Menengah Atas Hanya di Didik TV KPM bersama saya host anda Irfan Syahmi Apa khabar semua? Saya berdoakan agar anda dalam keadaan yang sihat-sihat sejahtera Tetapi sebelum itu, selaras dengan Kementerian Kesihatan Malaysia Kita kena sentiasa patuhi SOP dan juga undang-undang yang -undang ditetapkan oleh pihak kerajaan Bagaimana caranya? Mudah sahaja kalau anda keluar rumah jangan lupa untuk pakai pelitup separuh muka dengan sempurna tutup di bahagian atas hidung dan di bawah dagu. Jaga jarak fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih dan jika tiada bekalan air ataupun sabun jangan lupa untuk gunakan apa ni? Gel pembasmi kumas seperti kami di studio hari ini. Baik, untuk hari ini kita akan sama-sama menelaah ataupun belajar mengenai mata pelajaran sains untuk tingkatan 5. Tapi tadi ada pula seorang insan di Jakarta yang handsome datang tampan tadi telah memberikan saya kantor pembesar. Jadi siapakah beliau? Jom kita berkenalan dengan cikgu kita. Assalamualaikum cikgu. Apa Waalaikumsalam khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Saya sihat Alhamdulillah. Cikgu, terima yeah, kasihlah bagi saya nampak lagi besar bunga ni tadi. Sama -sama. Tetapi sebelum yeah. tu kita nak berkenalan dengan cikgu, silakan kenalkan diri cikgu pada penonton di rumah. Dipersilakan. Okey, baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Muhammad Aizuddin bin Abdul Wahab saya mengajar di Sekolah Sukan Malaysia Pahang mata pelajaran sains sudah mengajar sains selama mm -hmm. 9 tahun 9 tahun yeah. jadi cikgu bermula sebagai seorang guru mata pelajaran sains di sekolah sukan Pahang uh, cikgu. Betul, suka Malaysia Pahang. Ha, dan sekarang ni dengar cikgu merupakan ketua panitia mata pelajaran sains. Pandai betul. <laughs> <laughs> Alhamdulillah cikgu. Dengan 9 tahun pengalaman mengajar insya-Allah cikgu eh insya ya, sama-sama kita akan belajar hari ini dengan lebih mendalam. Betul. Jadi cikgu, mungkin cikgu boleh ceritakan kenapa kita gunakan kata pembesar tadi? Apa yang kita nak belajar sebenarnya? Okey. Mm -hmm. Baiklah Ifran dan murid-murid uh, sekalian. Jadi a uh, kata pembesar ini ya, yeah, kata pembesar Silakan. ini kan? adalah sebenarnya dibuat daripada sejenis kaca uh -huh. iaitu uh, kaca yang kita kenali sebagai kanta cembung. Kanta cembung. Okey, okay. jadi kanta cembung ni sebenarnya dia ada uh, kita panggil jarak fokus. Dia jarak. ada kawasan titik dia, titik uh -huh. fokus. Jadi, titik fokus ni sebenarnya uh, dia menyebabkan okay. apabila kita lihat sesuatu objek itu, ya, yeah, satu objek itu apabila dia berada dekat dengan kanta, uh -huh. iaitu dalam jarak fokus kanta ini, Baik. jadi kanta ini kita akan nampak imej dia membesar membesar. Ah ha, jadi sebab itulah Ifan mula-mula tadi Ifan mm -hmm. tengok bunga. Jadi kita akan nampak bunga tu imej dia membesar. Betul. Okey. Jadi inilah fungsi kanta pembesar sebenarnya. Ha ha dan kantanya adalah kanta cembung cikgu eh. Ya betul kanta okay, cembung. Okey baik mungkin cikgu akan pergi ke sana untuk mengajar kami tetapi sebelum okay. tu, cikgu kita kena patuh SOP. Betul ha, gunakan dulu je pembesar mikrofon ni silakan cikgu. Betul, betul, cikgu. Betul, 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 betul. Terima kasih. Sama-sama. Ha, baik dan saya persilakan cikgu untuk ke sebelah okay. sana. Teruskan pembelajaran kita silakan cikgu. Baiklah. Okey, untuk hari ini, eh, kita akan belajar berkenaan dengan tajuk cahaya dan optik. Uh -huh. Okey, jadi uh, standard kandungan kita pada hari ini adalah pembentukan imej oleh kanta dan uh, hasil pembelajaran dia diharapkan agar murid dapat memerihalkan ya, yeah, kanta cembung sebagai kanta penumpu dan kanta cekung sebagai kanta pencapa. Capa. Yang kedua, murid, -murid dapat uh, menyatakan ya, yeah, ciri imej melalui gambar rajah sinar untuk imej yang dibentuk oleh kanta cembung dan kanta cekung. Hmm. Baik, seterusnya uh, kita berkenalan dulu, kita kenal dulu apakah itu kanta. Baik, ya. Yeah? Jadi apakah yang dimaksudkan dengan kanta itu? Kanta adalah medium sinar seperti kaca yang mempunyai satu atau dua permukaan melengkung. Oh. Baik murid-murid, Ifan, okay. uh, pastikan anda dapat membezakan kanta dengan cermin. Kanta dengan cermin. Ya, ini ramai yang terkeliru hmm. sebenarnya ya, kanta dengan cermin. Baik. Di sini cikgu akan tunjukkan, okey, ini adalah cermin. Baik, cermin biasa yang cermin kita gunakan selalu di ya. rumah, tapi bukan sebarang cermin. Ha? <laughs> okey, ini sebenarnya adalah cermin cekung. Okey, okay, cermin. Hmm. Dan ini adalah kanta. Okey. Ah, jadi apa beza cermin dengan kanta ni sebenarnya? Kanta dia medium sinar Maknanya cahaya boleh tembus. Tuk cahaya boleh tembus. Cahaya okay, boleh faham. tembus. Tetapi bila cermin, sebenarnya cermin ni cahaya tak boleh tembus tapi cahaya dipantulkan, refleksi cikgu. Betul. Ah. Pandai. <laughs> jadi okay. itu adalah perbezaan antara cermin dengan kanta. Tapi untuk hari ni Ifan mm -hmm. dan murid-murid semua kita akan lebih berfokuskan kepada kanta, kanta bukan cermin eh hari bukan cermin baik maksudnya seterusnya ha, Cermin boleh, ini, boleh kanta. tengok diri sendiri kan <laughs> okey okay. okay. um, bila kita berbicara berkenaan dengan kanta uh -huh. ya kanta ada dua jenis kanta ya pertama kita kenali sebagai kanta cembung, cembung. ya dan yang kedua adalah kanta cekung ya kanta cembung ni pula dia ada pelbagai jenis baik yang pertama kita panggil sebagai dui cembung, dui cembung. Yang kedua, plano cembung, uh -huh. dan yang ketiga meniskus cembung. Okay. Ketiga-tiga ni adalah kanta cembung. Tetapi uh, dia berbeza dari segi bentuknya. Bentuknya. Ah, bentuknya. Jadi, uh, serupa juga dengan kanta cekung, uh -huh. ya. Kanta cekung kita boleh bahagikan kepada tiga juga, Baik. iaitu dui cekung, plano cekung dan meniskus cekung. Okey, kesemua ketiga-tiga ni adalah uh, kita perhatikan selalu hmm. Supaya kita boleh ingat lah Baik ha, Sebab perbezaannya hanyalah dari segi bentuk saja. Ya, bentuk saja. Ha, cikgu okay. kalau Ifah boleh lihat di situ cikgu yeah. Kalau kita uh, Menyatakan mengenai plano cembung cikgu Betul? Macam di separuh cikgu eh. Betul Potongan separuh ha? Betul plano cembung ni sebenarnya Plano itu adalah uh, Satu perkataan yang bermaksud Uh, garisan yang lurus satu yang lurus. Yang lurus, lurus. Okay. Uh, jadi separuh tu lurus, jadi separuh tu sama ada cembung ataupun cekung. Jadi kita panggil plano cembung ataupun Plan. plano cekung. cekung. Okey, cikgu. Terima kasih banyak-banyak. Okey, sama. Teruskan. Baik, seterusnya apabila kita uh, berbicara berkenaan dengan kanta, uh -huh. kita juga tidak boleh lari uh, berkenaan dengan istilah optik. Baik. Dalam kanta. Ha, okay. Jadi di sini cikgu akan ringkaskan istilah-istilah optik. Pertama kita tengok kanta cembung dulu, baik. Kanta cembung, uh, dari segi uh, lukisannya, uh -huh. skemanya, jadi dia ada paksi utama Baik. dan kita ada paksi kantar. Uh -huh. Kemudian, di tengah-tengah ini, kita ada pusat optik. Pusat optik. Okey, pusat optik. Yang dilabel sebagai O, cikgu. Eh? Ya, yeah, dilabel sebagai O. Pandai. Dan uh, ini, F ini adalah titik fokus. Baik. Kalau dua F, dua kali titik fokus. Lah, uh -huh. Dua jarak je. Okey, jadi jarak di antara titik fokus... Baik. Sorry, jarak di antara titik fokus dengan pusat optik kita panggil sebagai panjang fokus. Okey. Ha, nah, jadi panjang daripada titik fokus, uh -huh. jarak daripada titik fokus ke pusat optik itu adalah panjang, panjang fokus. Focus. Okay, itu yang pertama. Uh -huh. Yang kedua, uh, kalau ifan perasan dan murid-murid uh, perasan, di sini ada objek. Uh -huh. Jadi objek ke pusat optik kita kenali sebagai jarak objek. Jarak objek. Dan image ke pusat optik adalah jarak imej. Okey, okay, ini untuk kanta cembung. cembung. Seterusnya adalah kanta cekung. Uh -huh. Kanta cekung masih sama Paksi utama dan Paksi kanta. Kita ada objek dan kita ada imej. Baik. Okey. Jadi objek ke pusat optik jarak objek, uh -huh. imej ke pusat optik. Jarak image Jarak image Aa, okay. Dan istilah-istilah lain Seperti panjang fokus okay, Kalau fokus di sini Ini adalah panjang fokus mm -hmm. Dan di tengah-tengah adalah pusat Pusat optik, optik. Dan kalau kita belajarkan di situ cikgu Kalau F adalah untuk titik fokus cikgu eh? Betul. F besar Kalau F kecil besar. adalah untuk panjang fokus Betul ah Okey itu perbezaannya yeah. eh, cikgu Ya yeah, perbezaannya Baik kita akan banyak lagi belajar dengan cikgu selepas ini tapi sekarang kita nak berhenti berehat seketika boleh cikgu? Boleh. Okey, jangan ke mana penonton di rumah kekal setia bersama kami sehingga punya rancangan. Memang itu kita rehat seketika kembali selepas ini di slot menengah atas hanya di Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM Bertemu kembali kita di slot menengah atas Didik TV KPM bersama dengan Cikgu Aizudin di studio kita sedang mempelajari mengenai mata pelajaran sains. Itu tadi kita belajar mengenai kata cembung dan kata cekung. Jadi Cikgu mungkin nak teruskan sedikit lagi Cikgu penerangan silakan Baik, uh, terima kasih Ifan Baiklah murid-murid uh, Jika tadi kita belajar berkenaan dengan aa... Uh, jenis-jenis kanta kita belajar berkenaan dengan istilah-istilah optik ya dan um, untuk uh, slot kali ni cikgu akan terangkan lagi berkenaan dengan uh, lebih lanjut berkenaan dengan kanta cembung dan kanta cekung Baik. ya jadi uh, bagi kanta cembung ya titik fokus iaitu F ialah satu titik dengan keadaan sinar cahaya tuju uh -huh. yang selari dengan paksi utama yang akan menumpu kepadanya selepas melalui kanta cembung jadi apa semua ayat-ayat panjang-panjang ah, ni? Panjang Okey, panjang-panjang. Kita cuba ringkaskan okay, oleh kami boleh di sini. boleh, tak ada masalah. <laughs> Sebenarnya apa yang cu nak cuba disampaikan hmm. adalah apabila cahaya selari uh, melalui satu kanta cembung, hmm. ya. Yeah, cahaya tersebut akan menumpu kepada satu titik, ya, yeah, yang kita kenali sebagai titik fokus. Hmm. Kira Haa. semuanya akan bertembung, cikgu, eh? Ya, yeah, semuanya akan bertembung. Hmm. Ah, jadi bertembung dan tertumpu kepada satu titik yang kita kenali sebagai titik fokus. Focus. Dan kalau Irfan dan murid-murid masih ingat mm -hmm. ya, uh, jarak di antara titik fokus ke kawasan tengah-tengah pusat optik ini kita kenali sebagai panjang, panjang. fokus. Fokus. Okey, ini untuk kanta cembung. Baiklah Irfan, kita sekarang kita beralih pula kepada kanta cekung. Cekung. Ini yang kedua cikgu sila ya, kan. Ya, kanta cekung. Apabila sinar cahaya yang mencapah selepas melalui satu kanta cekung diekstrapolasikan ke belakang, mm -hmm. sinar cahaya ini akan bersilang pada satu titik. Titik ini adalah titik fokus iaitu F bagi kanta cekung tersebut. Jadi sebenarnya sama juga macam kanta cembung, kanta cekung apabila satu cahaya uh, dia melalui kanta cekung ini okay. jadi cahaya tersebut akan kita panggil sebagai mencapah mencapah ya cahaya ah, itu mencapah selepas melalui kanta cekung. ini cekung okey ha, seolah-olah seolah-olah cahaya itu bermula daripada satu titik yang kita kenali sebagai titik fokus dan kemudian cahaya itu akan mencapah okey jadi cahaya itu dia akan mencapah bermula daripada titik Fokus. Okey, cikgu. jadi perbezaannya cikgu, yeah. titik fokus untuk kanta cekung berada di sebelah kiri cikgu. Betul. Ah ataupun kita sebut uh, di hadapan kanta. Di hadapan kanta. Yeah, okay, dan baik. kalau untuk kanta cekung, uh -huh. titik fokusnya berada di belakang, belakang kanta. kanta. Okey, itu perbezaan yeah. antara yeah, dua kanta. Itu perbezaannya. Okay. Okay. Jadi Ifan, yes, untuk lebih kita memahami berkenaan dengan sifat-sifat cahaya ni, topik ini Betul. Jadi apa kata kita buat aktiviti sedikit. Ya, Ay, ada. Aktiviti? Ya ada. Saya Ini dah sign cikgu. Kita tak boleh nak baca sahaja. Kita kena lakukan sedikit eksperimen lah. Betul. Uh, baru kita boleh faham dengan lebih lanjut cikgu. Jadi Betul. apa yang kita nak buat sekarang ni cikgu? Okey baik. Jadi faham? saya beralih ke sana. Cikgu nak ke sini. <laughs> cikgu, silakan, silakan cikgu. Silakan. Okay. Cikgu sini saya ke depan cikgu. Jadi, uh, okay. Disebabkan hmm? kita uh, kita melakukan eksperimen. Ya uh, Menggunakan cahaya. Jadi saya rasa kita kena buat dalam gelap kot. eh. Nak tutup lampu ya, studio. Nak tutup cik. lampu. Ah, jangan ada yang tidur, cikgu. <laughs> jangan. Ya, jangan ada yang tidur, okay. ya. Tolong jangan Baik. ada yang tidur. Jadi ya. boleh kita tutupkan lampu okay. sekarang studio? Oh, yeah. Ha. Ya. gelap dah. Okey, cikgu. Jadi apa yang kita nak buat sekarang, cikgu? Jadi, okey. Jadi ini merupakan salah satu aktiviti uh -huh. kita nak uh, menentukan betul ke tidak apabila kita menggunakan kanta cembung cahaya itu akan menumpu dan apabila kita menggunakan kanta cekung cahaya itu mencampak. Okay. Jadi saya nak minta bantuan Ifan mm -hmm. okey untuk kita mulakan dulu dengan kanta cembung. cembung okay. ya, kanta cembung. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Okey sekarang okay. Ifan akan letakkan kanta cembung. Okey. Cikgu mungkin kita boleh tukar posisi. boleh, boleh, okay, boleh saya, tak ada masalah. Okey saya ke sini okay. cikgu eh. Boleh boleh boleh. Izinkan boleh. saya. Okey. Jadi cikgu, yang pertama kita akan gunakan kanta cembung. Betul. Dan Ifan akan letak di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Okey. Mhm. Uh -huh. Okey baiklah sekarang Ifan. Sekarang cikgu nak kamu perhatikan apakah yang akan terjadi kepada sinar cahaya ini apabila melalui kanta cembung. Okey, kalau Ifan boleh lihat di sini cikgu pemerhatian yang boleh saya lakukan adalah uh, alur cahaya ini Tertumpu, Encik Gu. Betul. Ya, bagus. Sinar cahaya ini sebenarnya akan tertumpu kepada satu titik. Titik fokus. Titik apa yang kita nak sebagai apa, Ifan? Titik fokus, cikgu. Gu. Bagus. Titik fokus. Itu F besar, cikgu. Gu. Betul. Jadi, dah lulus dah. Dah lulus dah. Dah lulus tadi. Baik, terima kasih. Ya, ini untuk kata cembung. Jadi, kita beralih pula kepada kanta cekung. Okey. Jadi, saya persilakan Ifan. Okey. Cuba lihat dahulu. Mm -hmm. Ini adalah uh, sinar cahaya tanpa menggunakan kanta. Baik. Okay, cuba Ifan letak uh, kanta cekung pula. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Okey, mm -hmm. apa yang Irfan dapat perhatikan kepada jalur cahaya apabila melalui kanta cekung? Okey apabila Irfan menggunakan kan tercekung ni Cikgu, yeah. jalur cahayanya kita boleh lihat sini mencapah Cikgu. Dia tidak bertemu. Bagus, sangat pandai. <laughs> cikgu dah tahu dah Irfan ni memang bijaknya. <laughs> so, cikgu ajar juga dia. Yeah, <laughs> ya, betul. Jadi murid-murid okay. dan dan juga Irfan uh -huh. ya. Sebenarnya okey apabila uh, cahaya jalur cahaya ini melalui kan tajekung, cahaya ini akan men mencapah mencapah uh, mencapah okay. seolah-olah bermula daripada uh -huh. satu titik di belakang kanta jadi titik itulah kita kenal sebagai titik, titik fokus. fokus maksudnya titik fokusnya berada di sini cikgu eh ya yeah, betul okay. Okay. Okay, itu dia itu saja kita uh -huh. punya aktiviti untuk hari ini boleh saya kembalikan ke sana silakan cikgu ha ah, okay. silakan cikgu nak teruskan sedikit lagi penerangan baik ah dah balik <laughs> dah, dah cikgu <laughs> dah tengah dah, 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 lalu, dah <laughs> lampu di studio kita okey okey okay, silakan But, jadi uh, berdasarkan aktiviti yang telah kita lakukan uh -huh. tadi, sebenarnya. Uh, saya nak tanya Ifan lah. Apa yang Ifan boleh rumuskan ataupun buat kesimpulan berkenaan dengan aktiviti yang kita lakukan sebentar tadi? Okey. Berdasarkan aktiviti yang kita lakukan tadi, cikgu, Betul. ada dua kata apa, keputusan atau kesimpulan yang Ifan boleh lakukan. Yang pertama, kata cembung ni dikenali sebagai kata penumpu Betul. di mana cahaya tertumpu kepada satu titik fokus. Betul. Dan yang kedua, kata cengkung dikenali juga sebagai kanta pencapa, kerana Betul. jalur cahayanya dicapahkan cikgu. Betul. Dia aa, mencapah ke situ dah betul Irfan <laughs> Ataupun Ifan uh -huh. ataupun macam mana cara saya nak ingat sebenarnya kita buat sama-sama. Boleh? Okey. kalau murid-murid di rumah pun untuk buat sama-sama boleh tak ada masalah. Okey macam mana cara saya nak ingat? Kanta cembung cahayanya macam mana? Kanta cekung cahaya macam mana? Okey okay. kita buat sama-sama. Baik cikgu. Kanta cembung Irfan buat macam ni. Cembung. Cembung. Okay. Cembung. Ah cembung. Okay. cembung macam bunyi bertembung sikit ah. kan. Betul. Ah jadi kanta cembung, cembung okay. bila sebut kanta cekung cekung. Cekong Kita bukakan tangan cembo. kita Cembung Cekong Okey dia teknik dia Kalau dalam perasaan nanti Tak ingat lah Tak ingat lah <laughs> Tapi senang je Cembung Cekong Okey itu dia Aa, Cara untuk mudah kita ingat Jadi saya yakin dan percaya Penonton di rumah juga boleh Okey ingat Anggota tips Yang diberikan oleh cikgu sebentar tadi Baik cikgu teruskan Betul Okey Baik Jadi um, Sekarang Untuk saya ulangkan balik mm -hmm. Sebenarnya Okey Uh, kamu perlu ingat, murid-murid ya, juga perlu ingat bahawa kanta cembung uh, dia menumpukan cahaya. Okay. Jadi oleh sebab itu kanta cembung dikenali sebagai kanta penumpu, ya, sebab dia menumpukan cahaya. Dan juga pelajar-pelajar uh, murid-murid -pelajar, uh, kena ingat bahawa uh, apabila cahaya melalui kanta cembung, cahaya itu akan menumpu kepada satu titik yang kita kenali sebagai titik fokus. Baik. Dan jarak di antara titik fokus ke pusat optik. Uh -huh. Titik fokus ke pusat optik apa define tadi? Panjang fokus. Panjang fokus. Hmm. Bagus. Okey, kemudian kita beralih pula kepada kanta cekung. Kanta cekung Uh, apabila sinar cahaya melepasi kanta cekung, uh -huh. cahaya itu akan mencapah. Mencapah. Ah, mencapah. Okay. Ha, jadi, mencapah seolah-olah cahaya itu bermula daripada satu titik uh -huh. iaitu kita kenali sebagai titik fokus. Dan jarak daripada titik fokus ke pusat optik kita kenali sebagai panjang focus. fokus. Kena bezakan cikgu F besar dengan F kecil. Ya, yeah, eh? betul. Uh -huh. Jadi ini adalah uh, kanta kanta cembung dan kanta cekung. Kanta cembung dikenali sebagai kanta penumpu Baik. dan kanta cekung dikenali sebagai kanta, kanta pen Okey. Mungkin satu soalan kepada saya untuk Cikgu. Boleh boleh. Uh, saya nak tanya Cikgu lah macam apa contoh aplikasi uh, peralatan yang boleh kita dapat di rumah Cikgu mengenai kanta cembung dan kanta cekung. Contohnya lah. Kanta okay. cembung kita tahu tadi uh, kita punya alat ni cikgu Pem yeah, kata pembesar uh, yeah, kata, kata cembung yeah, betul. kalau untuk kata cekung apa ni cikgu contohnya Okay... sebenarnya uh, untuk kata cekung ya yeah, kata cekung uh, ke aplikasi dia mm -hmm. kita boleh gunakan dalam uh, mungkin kita jarang tengok betul. tapi sebenarnya kanta cekung kita gunakan dalam cermin mata okay. untuk membaiki masalah rabun dan uh, kalau seperti yang uh, boleh lihat di sini eh mm -hmm. kita ada mikroskop. mikroskop mikroskop ini menggunakan kanta juga ha, -ha. Uh, tapi kanta cembung kanta cembung betul bukan ada setakat satu kanta tetapi ada dua kanta ada dua kanta ada dua itu. kanta <laughs> okay. jadi uh, sebenarnya ada banyak lagi peralatan-peralatan lain uh -huh. yang mana mengaplikasikan prinsip kanta cembung dan kanta cukur bergantung kepada uh, penggunaan alat tersebut. Baik. Kalau alat tersebut digunakan untuk menumpukan cahaya, uh -huh. jadi kita menggunakan kanta cembung, cembung. betul? Uh, untuk memfokuskan kepada uh -huh. satu tempat. Uh, kalau untuk kita meluaskan cahaya itu uh -huh. ataupun mencapahkan cahaya itu jadi kita mengaplikasikan kanta cekung. cekung. Okey, cikgu terima kasih yeah. banyak untuk penjelasan di segmen yang kedua ini. Saya nak bagi tugasan kepada penonton di rumah untuk cari lagi apakah aplikasi yang berkaitan dengan kanta cembung dan juga kata cekung, cikgu. Betul tak? Betul. boleh, boleh. Baik, kita akan teruskan lagi dengan segmen ketiga tapi sekarang itu kita nak berhenti berehat seketika kembali selepas ini di slot menengah atas hanya di Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM Bertemu kembali kita di slot menengah atas hanya di Didik TV KPM dan sekarang ini kita akan teruskan dengan aktiviti bersama dengan Cikgu Aizun. Kenapa kita ada pampu di sini Cikgu? Ha, ha, ah, ]lah, saya je lagi. <laughs> jangan risau, okay. senang je sebenarnya. Ha. Okay. Baiklah Ifan dan murid-murid uh, di rumah. Baik, untuk hari ini kita akan belajar pula berkenaan dengan bagaimana untuk melukis gambar aja sinar. Uh -huh. Jika tadi kita ada buat aktiviti, kita lihat bagaimana uh, apa uh, jalur cahaya itu apabila dia melalui kanta cembung. Macam mana mm -hmm. Ifan kalau kanta cembung cahaya itu? Cahaya nak kata tumpu cikgu. Betul cahaya akan tertumpu. Mm -hmm. Ingat balik yang cikgu ajar ni kalau menumpu macam mana? Macam ni. Okey macam cembung, ni menumpu. Kanta cekung. Kanta cekung. Akan terbuka. Aa, aa, begitu, akan terbuka mencempah. ataupun okay. Ya. Baik hari ni kita akan melukis gambar rajah Sina. Mm -hmm. Ha, Okey. Jadi uh, sila perhatikan betul-betul. Okey macam mana cikgu lukis. Sebenarnya hanya ada 3 langkah mudah sahaja. 3 sahaja. Ya, tiga 3 saja, 3 cara ataupun 3 langkah mudah bagaimana untuk kita melukis gambar rajina. Lagi uh -huh. okay, baik ya cikgu akan tunjukkan bukan cikgu ceritakan terlebih dahulu kenapa kita ada paksi X dengan Y tu dan apakah ia. Baik. Ha. Ini okey, sebenarnya ini adalah paksi utama. Paksi Yang tadi utama kalau ya, cikgu? kita lihat okay. tadi ya okay. kata ini adalah paksi utama mm -hmm. yang melintang ini dan yang menegak ini adalah kita kenali sebagai paksi kanta paksi kanta okay. Okay. boleh jadi kanta cembung mm -hmm. boleh jadi kanta cekung tak apa Baik. jangan risau cikgu akan tunjukkan satu persatu mungkin okay, kita boleh imbas kembali cikgu yeah. simul simbol tu cikgu contohnya o adalah pusat optik Baik. betul okey betul okey okay. Okay, if <laughs> dan okey okay, betul lah. o adalah pusat optik pusat optik mm -hmm. F adalah titik fokus. Titik fokus boleh jadi di hadapan kanta, mm -hmm. boleh jadi di belakang kanta. Di belakang juga. kanta. Okey. Dan istilah-istilah lain tu kita akan kena lukis dulu imej, mm -hmm. lukis dulu objek dan dapatkan imej barulah kita boleh tentukan jarak imej, okay. barulah kita boleh tentukan jarak objek. objek. Ha, sebelum tu kita kena lukis dahulu. Mm -hmm. ha, jadi itulah kepentingan gambar rajah ni. ini. Untuk kita mengetahui jika objek itu berada di 2F, Apakah imej yang akan terhasil? Baik. Kecil ke Besar besarkah? Uh -huh. Songsang ke tegak ke? Aha, jadi kita nak melihat perkara-perkara itu berdasarkan kedudukan objek, objek ini. Objek. Okey cikgu aa. faham faham. Okay, jadi kita nak mulakan okay. dahulu. Boleh Dengan cikgu mulakan ya? Silakan okay, cikgu. Okey baiklah. Andai kata cikgu uh, lukisan yang pertama ini adalah kanta cembung. Okey, kanta cembung. Ha? Ingat ya rakan-rakan semua, rumah ya. kita menggunakan kata cembung ya, terlebih ini dahulu. Ini adalah kanta cembung, uh -huh. ya. Jadi kanta cembung. Okey, besar pembaris cikgu. Besar pembaris ha. cikgu ya. <laughs> Okey. Okay. Demi untuk murid-murid semua faham. Betul cikgu. Ayuh, okay. pun nak tengok juga ni. Okey. <laughs> Silakan. Baik, yang pertama sekali, ya. Pastikan guna pembaris, pembaris. ya. Pastikan kena guna pembaris. Kena ada pembaris cikgu, ya kena ada pembaris. Andai kata ini adalah objek, objek berada ya. di 2F so, ya. Objek ya. Okey. Objek, langkah pertama, hmm. ya langkah pertama, kita buat satu garisan. Okey, lurus ke bahagian kanta. Lurus ke bahagian kanta. Okey. Hmm. Jadi ini adalah garisan pertama kita. Okey faham ha, garisan pertama garisan yang kedua Ifan ingat yes, balik saya. cikgu menggunakan kanta cembung jadi betul. bila kanta cembung menumpukan menumpu. cahaya jadi bila cahaya tertumpu cahaya tu akan bergerak ke atas ke ke bawah ke bawah cikgu dia akan Bagus. bertemu dengan titik fokus ya cahaya itu akan bergerak ke bawah oleh itu kita buat satu garisan daripada sini ke bawah baik Okay, kita gariskan ke bawah ya, kerana kita, kita menggunakan kanta cembung. Betul. Okey. Okey, ini adalah garisan yang kedua. Garisan kedua, okey. Garisan yang ketiga, yang terakhir cikgu. Paling senang paling di dunia. Paling senang. Okey, cikgu. Okey, ia Ya, apakah ia? Garisan Aha. ketiga adalah garisan daripada atas ini. Hmm? Terus melalui pusat optik sehingga bertembung ke garisan yang kedua tadi. Okey. Okay. Siapa cikgu akan lukis? Silakan cikgu. Okey. Kita ambil eh, di atas objek tadi cikgu betul. kan, garisan objek tu. daripada atas. Uh -huh. Tembongkan kepada pusat objek. Okey, betul-betul tengah. Uh -huh. Sehinggalah cahaya ini. oh tak sampai. Tak sampai, okay. Okay. kena panjangkan <laughs> sikit lagi. Ya, sehinggalah raja ini bertembung. Okey. Ah, okay. bertembung. Baik, dah lengkap ke belum? Belum lagi Belum lagi, lagi. Belum lagi, ha. baik. Sekarang kalau Ifan perhatikan dan murid-murid hmm. perhatikan sebenarnya eh uh, cikgu bagi istilah macam nilah. Baik. Yang uh, anak panah ini bahagian atasnya kepala. Hmm. Bahagian bawahnya kita panggil uh, kaki dia. Kaki okey. Uh, contoh macam itulah senang faham eh. Garisan bermula di bahagian kepala betul? Betul. Jadi bahagian kepala ada garisan. Kepala ada garisan yeah. okey faham. Jadi kita lukiskan di bahagian kepala in, di bahagian garisan ini uh -huh. kepala kepala okey kepala situ. Mhm. Kepala di situ. Uh -huh. situ. Okey. Okay. Jadi a uh, kakinya berada di paksi ni. Paksi Betul? utama ni. Paksi utama. Okey, jadi kakinya berada di paksi utama straight je. Uh -huh. Line. Uh -huh. Ah, tak apalah cikgu lukis sikit. Okey. Okey. Ah, <laughs> uh, okey. Ha. Uh -huh. Jadi anak panah ini dia sebenarnya kelihatan terbalik. Terbalik cikgu daripada okay. asalnya. Uh -huh. Jika ini adalah objek Maka yang baru terbentuk ini kita kenali sebagai IMAGE. image. Okay. IMAGE. Ah. Ha. Okay, sekarang uh -huh. kita dah dapat objek dan kita dah dapat IMAGE. Dah ada IMAGE, betul. Cikgu tanya pula ciri-ciri dia. Tak ciri, apa, cikgu ciri. akan terangkan ciri-ciri okay. dia pula. Uh -huh. Jadi pertama sekali, objek cikgu berada di kedudukan 2F. 2F. Ini adalah IMAGE. Betul. Pertama sekali, kita nak tengok dari segi saiz. Saiz dia. Aa, uh -huh. Bila sebut saiz objek adalah ini, ketinggian ini. Ketinggian. Ini right. adalah saiz objek. Uh -huh. Ini adalah saiz image Saiz imej. Okay. Jadi, Irfan, boleh nampak tak? Ada beza tak saiz objek dengan saiz image Kalau kita gunakan titik fokus 2F, cikgu, yeah. saya rasa tak ada perbezaan. Tak ada perbezaan. Hmm, Saiznya sama. Betul. Maka, kita boleh katakan bahawa pada kedudukan 2F, uh -huh. size objek dengan size image adalah sama. sama. Ha. Okay. Dapat satu markah. Dapat satu markah? Ya. <laughs> yeah. Okay, nak <laughs> kumpul dua lagi ni cikgu. Okay, nak kumpul dua lagi. <laughs> okay. Baik, itu ciri-ciri yang pertama uh -huh. untuk kanta cembung. Ciri-ciri apakah ciri-ciri image yang lain? Okey, uh -huh. okay, pertama sekali, untuk objek, objek kita panggil tegak. Tegak. Sebab dia berdiri ataupun objek itu berada dalam keadaan tegak. Betul kepala di atas, kepala ke bawah. di atas. Hmm. itu normal. boleh juga kepala di bawah. Okay. Itu pun dipanggil tegak juga. Ah tapi kalau image ni berbeza daripada objek, uh -huh. kalau atas ke bawah, bawah ke atas itu kita panggil songsang. Song okey. Ah jadi Ifan, berdasarkan gambar rajah yang cikgu lukis ini, okey. objek kepalanya di atas, Betul. tetapi image kepalanya di bawah. Jadi adakah songsang ataupun tegak image itu? Song Sang cikgu. Betul. Jadi mm -hmm. dapat markah kedua. Dapat markah kedua. Okey kita markah yeah. lagi ni. Okey. Dapat markah yang kedua. Yeah. <laughs> markah yang kedua. Yeah. Ha. Jadi uh, image dia adalah song sang. song sang. Image dia adalah sama saiz. Sama size. Size dengan objek. Ya yeah, sama saiz dengan objek. Mm -hmm. Dan lagi satu yang paling penting adalah adakah image ini maya ataupun Atau nyata. nyata. Ah ha, jadi cikgu ada lagi satu tips uh -huh. macam mana nak mengetahui imej ini maya atau nyata. Okey cikgu sila. Like, caranya dia macam ni, senang saja. Uh -huh. uh, jikalau uh, Irfan dan murid-murid di rumah perasan objek berada di sana. Betul. Dan imej berada di sebelah kanan. Mhm. Uh -huh. Anda kata kalau cikgu lukis lagi satu rajah tiba-tiba. tiba-tiba. Uh -huh. ha, tiba-tiba. Tiba-tiba lagi imej tu berada di kawasan sini. Ha. Ha, jadi, maksudnya dia berada di kawasan sama dengan objek. Hmm. Betul? Kawasan sama dengan objek. Sama dengan objek. Okey. Ha, sama dengan objek. Jadi, bila dia sama dengan objek, hmm. sama. Ma. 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 Ya. Ha, Okey. Ini ha. tipnya. <laughs> Kalau sama dengan objek, sama. Sama. Ma. Ya. Maya. Ha, okay. Jadi, bila otomatik image ini akan jadi image yang maya. Okey. Dan... Ini adalah imej yang nyata. Nyata. Okey, itu tipsnya cikgu eh. Uh, saya sudah ingat dah ni. Saya yakin rakan-rakan saya di rumah juga yeah. telah pun dapat intipati yang terangkan oleh cikgu sebentar tadi. Betul. Kalau kita ingat balik cikgu, kalau image yang berada dengan sama dengan objek cikgu eh, dia garisnya yang sama, ingat sama maya. Ya. Yeah. Oh, okay. maya. Mudah ha ingat tu. Betul Ifan. Okey, jadi uh, untuk seterusnya boleh tak cikgu nak minta Irfan pula okay. untuk melukiskan. Irfan kena lukis pula. Ya, Irfan kena lukis untuk Baik. memastikan betul ke Irfan faham. Okay. Tapi saya yakin Irfan memang faham. Baik, okay. kita cuba cikgu tak eh. Tak apa, boleh cuba. Okey. Okay. Yang pertama kita lukiskan dulu objek ni cikgu. Betul. Okey, objeknya di sini. Okey, Irfan lukis objek. Okey, okey tak ketinggian ni cikgu? Ke? Boleh, boleh, boleh. Tak eh? ada masalah. Aa. Boleh. Ah, Ifan ada pembaris tetapi pembaris kecil je lah. Eh. <laughs> tak besar macam <laughs> cikgu punya. Okey, pembalis besi di sini. Tak apa. Okay, yang pertama kita akan buat satu garisan cikgu. Eh. Garisan lurus. Okey. Ah, jadi di sini Ifan akan buat. Okey. Kita gariskan. Okey. Dua, tiga. Okey. Ah, Sengit pula. Okey. Okay. Cikgu. Betul. Ini garisan yang pertama, garisan cikgu. Garisan yang pertama. Okey, Ifan letak satu dekat sini. Okey, okay, bila kita dah siap garisan yang pertama, kita akan teruskan dengan garisan yang kedua di mana ini adalah kanta cembung. Betul. Jadi kita akan buat satu garisan yang melalui uh, titik, titik fokus. Titik fokus. Eh. Okey. Okay. Okay. Baik, Ivan, ke sini eh, ah, cikgu. Okey. Boleh, boleh, uh, boleh. Okey, sebab saya kidal, cikgu. Maafkan saya. Oh, <laughs> tak apa, <tak> boleh. <laughs> tak masalah. Okey. Jadi di sini kita gariskan okey panjangkan dia sikit. Baik. Okey. Okay. Oh, maafkan saya. Itu garisan yang kedua, cikgu. Betul, garisan okay. yang kedua. Okey, kita letakkan di sini. Dan sekarang ni kita nak teruskan dengan garisan yang ketiga Betul. di mana kita perlu ambil di hujung dekat kepala betul. objek ni, cikgu eh. Kepala objek ni kita perlu tarik ke Betul, lurus. Lurus saja. So kita pusat optik, cikgu. Pusat optik. Betul. Okey. Ada tak sampai ni, cuba. Okay, kena. Okay. Okay, bagus. Ifan bawa sikit ke sini. Okay. Kita tarik lagi sikit. Betul. Okay. Okay. Ha. So sampai di 2 f cikgu. Yes. Yes. Yeah, D2F. <laughs> tapi belum dapat markah oh, lagi, dapat lagi sebab Ifan huh? tak lukis lagi image. Image tak lukis ah, lagi. Iya, okay. Okay, lukis okay. lagi image. Okay, okay. Jadi, apa yang dapat? Kalau kita gunakan uh, kata cembung ni imejnya yeah. akan terbalik cikgu ada ter songsang jadi betul. kepalanya berada di sini betul okey dan kakinya akan naik ke atas sama dengan paksi atau garisan utama betul mm hmm ha. okey jadi Adanya, boleh tak Irfan jelaskan ha. apa ciri-ciri imej yang terbentuk okey ciri-ciri yang pertama adalah kita lihat di sini imej di sini okey sama saiz dengan objek betul okay. Itu yang pertama. Okey bagus. Yang ya, kedua. Okey, image ni bersifat songsang kerana terbalik. Okey. Yang itu yang kedua. Pertama di sini eh. First, pertama sekali adalah sama saiz, sama saiz. Okey, pandai. Mm -hmm. Yang kedua adalah songsang. Songsang. Okey dan disebabkan imej yeah. tidak berada di kawasan yang sama dengan objek ha, adakah dia sama hmm? ataupun dia berbeza daripada kedudukan dia okey yeah. tak sama cikgu tak sama jadi okay. kita buang yang maya tu yang kita okay. ingat tadi okay. tu kita buang dan imejnya dalam keadaan yang nyata nyata bagus okay. pandai ya Allah betul <laughs> yeah. jadi oh sebelum tu Ifan ayuh, saya ayuh. terlupa Cahaya datang daripada sebelah sini betul? Hmm, betul. Jadi kita kena buat uh, satu garisan anak panah untuk menunjukkan arah cahaya. Si, arah cahaya. Jadi arah cahaya, cahaya sini. itu Mhm. Mm ya, bagus. Baik. Dan buat garisan ini kedua. Buat garisan sini. Ya. Okey. Siap, ya. cikgu. Jadi bagus. Lulus. Hmm? Lulus. Terima kasih. <laughs> Lulus. Lulus. cikgu yang ajar ni. <laughs> Okey, jadi ini adalah ifan sebenarnya ifan dan murid. -murid. Ini adalah uh, lukisan bagi kanta cembung. Kata cembung. Okey. Uh, apabila kedudukan objek itu berada di kawasan uh, 2F. 2F betul. Okey. Andai katalah Ifan ya. Yeah. Okay, andai, andai kata. kata. Okey, kita nak ubah sedikit cikgu. Okey, kita ubah sedikit. Mm kata -hmm. Andai katalah. Andai kata cikgu ubahkan uh, kedudukan objek itu berada di kawasan kurang daripada F kurang daripada kurang F kurang daripada F so okay. di mana kawasan kurang daripada F okey kawasan yang kurang daripada F Andai katalah cikgu lukis eh andai kata cikgu lukis kawasannya a uh, imej itu berada di sini. Okey. Kurang daripada ha. F. Hmm. Kurang daripada F. Jadi macam mana untuk kita a uh, tentukan imejnya? Kalau objeknya berada di kawasan kurang daripada F. Uh -huh. Langkah yang sama, Ifan dan murid-murid, langkah yang sama. Kita buat satu garisan dulu, cikgu. Ya, okay. buat satu garisan. Okey. Selurus Disebabkan ini adalah kanta cembung, mm -hmm. jadi dia menuju ke kawasan titik fokus. Titik fokus. Okay. jadi kita lukis garisan ini. Baik. Kita lalu F juga cikgu eh. Ya, betul. lalu F, ini garisan yang kedua. Okey. Okay. Baik. Ini garisan yang kedua. Dan garisan yang ketiga paling senang. Paling senang. Garisan ketiga lalu juga di pusat optik, pusat optik, tengah. Pusat optik cikgu. Betul. Ya. Okay. Lalu dah. Okey, cantik. Okey. Jadi eh bertembung ke tidak? Eh, kenapa tak bertembung, cikgu? <laughs> <kekau? laughs> kenapa tak bertembung? Kenapa tak bertembung. Ya, kenapa tak bertembung? Hmm. Macam mana kita nak buat ni? Tak bertembung. Okey, senang saja. Kita ekstrapolasikan ke belakang. Ke belakang. Okey. Ah, jadi caranya macam tu. Kalau tak bertembung sebenarnya hmm. Ifan dan murid-murid, kalau kita lukis sampai ke sudah memang tak jumpa lah pertemuannya kita ah, ekstrapolasikan kan. ke belakang. Uh -huh. Okey, jadi okay. bila kita ekstrapolasikan ke belakang dia akan jadi uh -huh. macam ni eh. Okey. Sehinggalah titik ni bertemu Bertengu. di kawasan satu titik uh, okay. satu kawasan. Tapi saya rasa papa butin tak cukup panjang. Tak cukup besar Okey, tak apa. tak cukup panjang. Jadi, a Cikgu gariskanlah di kawasan, okay. sini, kurang, mm -hmm. eh. okay, di kawasan sini lebih kurang ya. Okey di kawasan sini lebih kurang. Okey dan sebenarnya garisan ini adalah putus-putus eh. Putus-putus. Okey. putus sebab kita ekstrapolasikan, ekstrapolasikan ke belakang. Extrapolasi ke belakang. Yeah, Ini kata cekung cikgu eh. Ya yeah, ini kata cembung. Oh kata cembung. Masih kata cembung. Masih lagi kata cembung okay, okay. tetapi kedudukannya berada di kurang daripada F. Kurang daripada R. Kurang daripada F. Okay. Kalau lebih daripada F di sini lebih daripada F. Kurang daripada F cikgu mm -hmm. gariskan ni. Jadi okay. sebenarnya Uh, dia akan bertemu di sini andai kata dia bertemu di sini eh garisan uh -huh. ni anda kata bertemu di sini jadi ingat balik kepala berada di garisan kepala berada di garisan sebab, garisan. Uh, sebab Betul? objek ini objek dia berada di garisan kan okay. kepala dia okey jadi kepala di sini uh -huh. kakinya berada di pak paksi anda kata cikgu tambah lagi paksi uh, panjang maskit. sini Okey, sikit okey dan uh, inilah rupanya objeknya ah ah uh, imejnya Ah, ha, jadi ini image dia. Image dia lagi besar cikgu. Ya, yeah, pandai. Ah, okay. ha, nampak tak? Daripada gambar Raja Sina, mm -hmm. kita dah bertentukan sama ada image tu besar, Betul. image tu kecil, songsang Sang ataupun tegak. Mm -hmm. Baik, sekarang tak apa cikgu akan terangkan dulu. Okey, silakan cikgu. Baik. Um, jadi, kita tengok orientasi antara ini uh, objek. Objek. Ini adalah image kita. Mm -hmm. Jadi orientasi, kedudukan dia. Uh -huh. Kalau objek kedudukannya tegak, kalau imej tegak ke songsang? Tegak juga cikgu. Bagus. Uh -huh. Pertama sekali kita akan dapati imejnya tegak. Tegak. Tidak songsang seperti yang tadi, ya cikgu? Betul. Okey. Adakah imej ini besar ataupun kecil daripada objek? Besar cikgu. Besar. Jadi kita tulis dibesarkan. Dibesarkan. Okey. Ya. Yeah. Dibesarkan besarkan. Uh -huh. Adakah maya atau nyata? Maya cikgu. Sebab sebab objek sama kedudukannya dengan imej. Betul. Kedudukan jadi sama, ya, betul. Jadi bila kedudukan sama dia adalah maya. Senang ke susah? Senang cikgu sekarang. Yee, ha, yee, dah mudah faham senang. dah. <laughs> ha jadi dengan syarat uh -huh. kamu perlu tahu cara bagaimana nak melukis kanta cembung dan uh, dan apa apa ciri-cirinya lah betul cikgu kalau kalau tadi kita berbicara berkenaan dengan kedudukan uh, objek ini betul. jadi kedudukan objek ini mempengaruhi imej yang terbentuk imej yang terbentuk kalau 2f ah. lain imejnya mm -hmm. kalau antara 2f dengan f lain imejnya mm -hmm. kalau Kurang, kurang daripada F. F. Lain pula. Ah, oh. Jadi boleh beza kat di situ. Mm -hmm. Okey boleh ya. Eh? Maknanya kedudukan objek itu akan mempengaruhi image yang akan dibentuk nanti. Betul. Okey boleh tak cikgu lanjutkan ke seterusnya. Okey cikgu sebelum tu cikgu Irfan yeah. pun nak sama-sama dengan cikgu. Nak try lukis, nak lukis juga. Nak try, kita akan lukis. Boleh boleh. Tapi sebelum boleh. tu cikgu kita yeah. nak berhenti berehat seketika. Okay, Kembali selepas ini hanya di slot menengah atas Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM Dedek TV KPM Masih bersama kami di slot tengah atas Dedek TV KPM dan di segmen tiga tadi kita telah pun berjaya menyiapkan gambar raja sinar untuk kanta cembung. Dan sekarang ni kita akan teruskan pula dengan kanta yang kedua apa dia? Akan cekung Jadi cikgu kita persilakan. Okey, terima kasih Faan. Baiklah kan. murid. Saya akan sambung berkenaan dengan kanta cekung pula. Uh -huh. Okey. Jadi cikgu akan lukis ya. Silakan cikgu. Ingat mesti gunakan pembaris ya. Pembaris. Okey. Ah uh, andai kata imej kita berada di kawasan sini. Uh -huh. Eh sorry, objek, objek kita ya. Eh. Maaf, objek, objek, objek berada maksud... di kawasan uh, sini. Uh -huh. Cara yang sama. Okey. Garisan, garisan yang pertama lurus. Uh -huh. Buat garis lurus. Baik. Okey, ini garisan pertama kita. Okey, kita bulatkan yang pertama. Okey. Okay. Cuma, Cuma kita menggunakan kanta cekung. cekung pula. Bila kanta cekung, apa sifat kanta cekung? Capah. Betul, mencapah. Hmm. Jadi, lukisan kita adalah ke atas. Ke atas. Ke atas. Okay. Seolah-olah, cikgu kata bermula daripada satu titik yang kita panggil sebagai titik fokus. Focus. Jadi, di mana titik fokusnya di sini? Uh -huh. Seolah-olah garisan tu bermula di sini. Baik. Jadi, kita ambil pembaris, lukis daripada sini. Okey. Ah. Baik. Jadi ini kita buat garisan putus-putus yang bawah ni. Mhm. Uh -huh. Ini kita buat garisan, garisan. lurus. Lurus. Okey. Jadi garisan itu akan uh, membentuk seperti ini. Baik. Jadi ini adalah garisan kedua kita. Garisan kedua. Yang ketiga seterusnya ketiga. Haa. Garisan ketiga macam biasa. Macam sama, juga. Senang, sama juga. Sama uh -huh. juga. Okey, kita lalu pusat optik. Okey, dari objek lalu pusat dari optik. Dari objek lalu ke pusat optik garisan yang lurus okey ke bawah ke bawah okey macam ah, tu jadi ifan sebenarnya garisan itu bertembung di mana garisan itu bertembung di kawasan sini di kawasan situ ya garisan perlu putus, ya. putus kalau tadi kepala di garisan uh -huh. okey sekarang kepala pun di garisan ini garisan ketiga eh ya. okey jadi kepala di garisan di garisan kaki di kawasan 4C uh -huh. jadi kaki kita di kawasan Faksi. Faksi, okey. Jadi, ini adalah image kita. Okey. Okey. Kalau Irfan dan murid-murid uh, perasan, yeah. uh, ini adalah objek, ini adalah image. Image, ya. Yeah. Jadi, apa perbezaan objek dengan image? Image kita akan kelihatan lebih kecil. Lebih kecil, betul. Image kita adalah tegak. Tegak. Dan image kita adalah... Mayang. Maya. Maya. <laughs> Pandai <laughs> betul. Imej okay. kita adalah maya kerana dia terbentuk, imej ini terbentuk di bahagian yang sama dengan objek. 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 Di pasir yang sama. Ya. Yeah. Okay. Jadi ini adalah teknik-teknik uh, ataupun cara yang mudah bagaimana mm -hmm. untuk kita melukiskan tacho. Okey baiklah cikgu nak tolak ini sedikit. Dah siap dah cikgu. Ada. Ya dah siap untuk sahaja. kata Okey ya, senang saja. Okey cikgu nak tolak ini sedikit. Sila tolak yeah. cikgu tolak tolak. Okey. <laughs> Okey. <laughs> Jangan keluar studio cikgu eh. Bola. Jangan keluar lagi tak habis lagi. <laughs> Ada cikgu kembali. Cikgu kembali. Okey. Cikgu kembali. <laughs> <Cikgu> Baik <kembali. laughs> okay, okay. cikgu. Okay, uh, cikgu teruskan mm -hmm. ya. Um untuk kesimpulannya. Baik. Ah, ada kesimpulan ya. Cikgu. Jika tadi kita melukis uh, gambar Raja Sina mm -hmm. untuk kanta cembung, Betul. gambar Raja Sina untuk kanta cekung, cekung. ya. Yeah? Dan uh, secara kesimpulannya, uh, boleh cikgu terangkan ya. Yeah? Silakan cikgu. Terdapat dua jenis kanta, iaitu kanta cembung dan kanta cekung. Okay, cikgu tip ini? Ha? Macam mana? Macam mana kanta cembung? Okey, okey, okey. Okay, okay, okay. okay macam mana? kanta cembung okay. begini, cembung. cembung. Cekung. Cekung. Okey, okay, lagi sekali. Lagi sekali. Cembung. Cembung. cembung cekung. Ah, cekung. Okey, pandai okay, kita ingat yang Okey. Jadi, kanta cembung dan kanta cekung tolong ingat, okey. Yang kedua, kanta cembung dikenali sebagai kanta penumpu. penumpu. Okey, dan kanta cekung dikenali sebagai kanta pencapa. pencapa. Okey. Okay. Okay. Ciri-ciri imej yang terbentuk oleh kanta cembung adalah berbeza-beza Bergantung kepada kedudukan objek Daripada pusat optik tadi Betul Tetapi ciri-ciri imej Yang terbentuk oleh kanta cekung Sentiasa sama Dan tidak dipengaruhi oleh kedudukan objek. objek Sebab itulah cikgu membuat yeah. satu penerangan sahaja Mengenai kanta cekung Ya yeah. Kerana sifatnya akan sentiasa sama Sentiasa sama Walaupun mm -hmm. berada 2F Ataupun F Ataupun di antara 2F dengan F Baik Jadi ciri-cirinya tetap sama Okey okay. Jadi Irfan Ya yeah, saya Untuk lebih mengukuhkan lagi pemahaman kita Ya yeah, saya Okey cikgu ada beberapa soalan kuis untuk sama-sama so, kita. Soalan kuis? Ala. Okay. Untuk saya dan penonton di rumah. <laughs> yeah, betul. Baik. Ha, okay. Jadi, untuk uji minda kita. Pertama, <coughs> Raja Satu menunjukkan dua jenis kanta iaitu kanta X dan kanta Y. Okay. Namakan jenis kanta yang berikut. Pertama, kanta X. Kanta X. Okay. Jadi, rakan-rakan di rumah juga boleh cuba untuk menjawab bersama Irfan di sini. Yang pertama, kanta X itu adalah kanta Cekong. Okey, kita tengok jawapannya okay, betul, betul ke tidak? tidak? Betul ke okay, tidak? Betul ke tidak? Oh, ye, yeah. okay, <laughs> betul. betul. Kata Bagus. Okay. Setakat so, je buat. Okey, kanta umo. Okey, kanta Y pula. Kanta Y bentuknya seperti kembung sedikit. Okey, jadi itu adalah kanta cembung. Betul. Betul. Okey. Yeah. Itu Baik. adalah kanta cembung. Okey, uh -huh. kemudian kita tengok soalan kedua pula. Baik. Ah, uh, kanta yang manakah berfungsi sebagai kanta pencapah? dan kanta yang manakah mm -hmm. berfungsi sebagai kanta penumpu? Baik, jawapannya untuk soalan yang pertama, satu roman itu adalah kanta X iaitu kantar cekung cikgu. Okey, kanta cekung Betul kita tengok. Betul. Okey, bagus. Bagus Ifan. Mm -hmm. Okey, yang kedua adalah kanta cembung. Cembung. Okey, kanta okay. wai. Ya, ya. Sebab ada lagi ke soalan ni? Cahaya ada lagi, ada, ada lagi. ada lagi. <laughs> lagi. Okey. Okay, Ini okay. soalan terakhir ni, soalan, so terakhir. terakhir, ni. Okey, okey, okay. baik, okay. baik. Kanta yang manakah yang digunakan untuk menghasilkan kanta pembesar? Okey, saya nak bagi masa sedikit untuk penonton di rumah untuk teka bersama-sama Irfan. Apakah jawapannya? Satu, dua, tiga. Jawapannya adalah kanta wai ataupun kanta cembung. Okey, mari kita lihat mari jawapannya. jawapannya. Betul atau salah. jawapannya. Betul ada salah? Ya, ya kata Y. Okay. Iaitu kata cem. cembung. Ah, okay. Jadi, okay. Ifan sebenarnya beginilah. Mm -hmm. uh, uh, adalah tajuk berkenaan dengan kanta kantar cembung dan kantar cekung. Kantar cekung. Okey, okay, Cikgu. Terima kasih banyak-banyak atas penerangan sepanjang kita bersiaran hari ini, Cikgu. Eh. Dah sejam lah. Lebih kurang sejam kita bersama, Cikgu. Betul. Mungkin Cikgu boleh berikan sedikit tips lah kepada kita punya pelajar-pelajar ataupun anak murid kita yang bakal menduduki peperiksaan SPM nanti. Cara ataupun tips yang lebih baik untuk mereka mahir dalam uh, topik ini cikgu. Okey baiklah Ifan dan juga murid-murid uh, di rumah tak kira saja di mana mm -hmm. anda berada. Okey untuk tipsnya sebenarnya yang pertama sekali kamu seharusnya buat ulang kaji. Betul. Okey. Latihan adalah amat penting mm -hmm. ya. Yeah? Tak boleh jawab last-last minute. Latihan amat penting kerana apabila kita membiasakan diri dengan latihan insya-Allah kita akan dapat menjawab soalan dengan mudah. Dan ingat tips-tips yang cikgu bagi tadi, okay. Terutamanya dalam tajuk ini. Bukan sahaja tajuk uh, cahaya dan optik, tapi tajuk, -tajuk lain juga. Betul. Uh, minta nasihat daripada guru, mereka lebih uh, faham dan tahu cara bagaimana untuk uh, menjawab sesuatu soalan itu dengan lebih mudah okey dengan lebih senang sebagai contoh tadi Ifan ha? yang kita ingat tadi kata cembung macam mana nak ingat kanta cembung? Okay, kata cembung okey <laughs> yeah, kata sama cembung bagi kata cembung kita ingat sama okey kata cembung kata cembung kata, cembung. kata cekung. dan kata cekur itu okay. juga merupakan salah satu cara ataupun tips macam mana kita nak ingat selain daripada berdoa dan sebagainya baik cikgu yeah. mungkin dengan tips yang cikgu berikan tadi masih belum cukup jadi bagaimana rakan-rakan saya di rumah nak lakukan latihan dengan macam cikgu bukan kita ada sumberku gitu. Okey ah <laughs> betul betul. Ya. Yeah. Okey jadi untuk mendapatkan latihan-latihan uh, <laughs> ataupun soalan-soalan uh, ataupun tips-tips yang lain boleh juga uh, layari a uh, laman web KPM iaitu uh, bahagian KPM perkasaku Uh, seperti yang tertera di uh, Kajian Televisyen. Mm -hmm. okay, boleh uh, dapatkan di situ. Di situ ada terdapat banyak sumber-sumber. Juga eh? daripada bahan-bahan daripada cikgu-cikgu yang berpengalaman. Betul tu cikgu. Jadi anda perlu saja layari Portal Delima untuk dapatkan sumber-sumber yang berkaitan dengan topik kita hari ini. Di Sumberku ini merupakan satu inisiatif KPM Perkasaku. Baik. Terima kasih cikgu untuk pembelajaran hari ini. Saya yakin dan percaya penonton di rumah juga telah pun berjaya sama-sama hari ini mempelajari dengan lebih lanjut mengenai Topik cahaya dan optik Itu mengenai dua kanta Itu kanta cembung Dan juga kanta cekung Okay Saya mendoakan Agar rakan-rakan saya di rumah Dapat menjawab periksaan SPM Yang akan datang Dengan jayanya Dan dengan cemburan InsyaAllah kita doakan Bersama-sama Dan kalau ada rezeki Kita akan bertemu di lain hari Di episod yang lain pula Dengan itu Assalamualaikum Jumpa lagi Bye-bye Terima kasih cikgu Assalamualaikum Sama-sama. Assalamualaikum